Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi dalam video kali ni kita ada sebuah lagi motosikal untuk di-review. Kat belakang saya ni nampak tawaran terbaru Ducati Malaysia, Ducati Monster 937 2021. Jadi dalam seperti video preview kami mengenai motor ni sebelum ni, kami ada dah jelaskan mengenai spesifikasi dan detail-detail penting mengenai motor ni. Jadi kita akan pergi dengan secara cepat je lah, okay? So bagi tahun 2021, Monster ni dilahirkan serba baru. Okay, serba baru tu maksudnya datang dengan frame baru, datang dengan subframe baru, datang dengan engine baru. Dan kita nak cakap tentang engine. Jadi kalau korang nak tahu, Monster 2021 datang dengan enjin 937cc Testa Strata L-Twin 11 darjah yang menghasilkan sekitar 111 horsepower dan 92-93 Nm torque. Jadi kalau korang tengok dia punya angka power dia dengan enjin tu, yes, ini adalah enjin yang sama yang terdapat pada Ducati Hypermotard 950 dan juga Super Sport 950. Okey, tapi untuk Monster ni Ducati ada membuat beberapa pembaharuan daripada aspek piston, crank dan sebagainya. Jadi technically ni adalah sebuah enjin serba baru. Dan pada saya lepas dah bawa motor ni untuk selama beberapa hari, sebenarnya tak sempat nak review lama sangat dengan lebih mendalam sebabnya hari hasil hujan dan sebagainya. Tapi apa yang saya boleh cakapkan, enjin ni memangnya lancar, very smooth, easy to handle walaupun 111 horsepower. Kalau ikutkan horsepower dia masih dalam lingkungan lebih kurang macam Suzuki GSX S750 yang tu 112 kan for inline. So yang ni 111, easy to manage, senang nak handle. Power dia tak terlalu overwhelm. Sorry. Dia punya throttle tu bila pulas, power tu datang dengan secara, dia tak terlampau agresif, okay? Dia pada saya agak friendly lah, okay? Walaupun horsepower dia tinggi, torque dia pun tinggi, tapi manageable, senang nak uruskan. Okey, dan segala kuasa tu kemudiannya disalurkan menerusi transmisi 6 kelajuan dan yang bestnya motor ni datang dengan transmisi quick shifter. So maksudnya quick shifter kat sini, of course korang kat luar sana mesti dah tahu, korang boleh tukar gear tanpa perlunya menarik clutch, dan pada saya itu membuatkan Ducati Monster 2021 ni jauh lebih best layan. Okey, dia punya transmission tu pun sangat-sangat smooth, especially bila berada RPM 4-5 tu. Shift up memang layan, shift down, apatah lagi bila traffic light memang korang akan pam turun gear, memang lancar. Memang pada saya itu antara aspek yang membuatkan Ducati Monster 2021 ni sebuah jentera naked yang sesuai sangatlah untuk kegunaan harian dan juga di Malaysia ni. Okay, so bercakap sikit tentang dia punya frame. Okay, rasanya kalau korang tengok sekarang ni, korang akan perasan benda yang tak ada kat sini banding dengan Monster lain adalah kerangka steel trellis yang ikonik itu, yang memang peminat-peminat Ducati kata Monster perlu ada frame steel trellis tu. Tapi pada saya, untuk bergerak ke depan bagi menghasilkan sebuah jentera yang naked, yang ringan, yang compact, tak perlu rasanya nak ada steel trellis tu, sebab ini merupakan kerangka aluminium. Okay, dan penggunaan kerangka aluminium dan subframe baru ni berjaya menghasilkan Monster ni 18 kg tak silap saya lebih ringan berbanding model sebelumnya. So 18 kg tu banyak tau. So pada saya apa yang Ducati cuba buat adalah menghasilkan sebuah motosikal atau jentera naked Monster yang lebih compact, yang lebih ringan, dan pada saya memang diorang berjaya melakukannya lah, sebab berjaya buang berbelas kilogram daripada model sebelumnya. Yang saya rasa model sebelum ni, yes, memang cantik, tapi pada saya dia agak berat, terlampau banyak penggunaan plastik. Okay, yang tu riding experience, riding ergonomic saya tak berapa berkenan. Tapi pada yang model baru ni saya rasa serba cukup. Okay, dan bukan setakat frame ni saja, malah dia punya swing arm, dia punya rim, semuanya dah kurangkan lebih dalam 2-3 kg. Jadi pada saya itu antara aspek penting yang cuba ditawarkan Ducati pada Monster baru ni. Sebab yelah, sebagai sebuah jentera naked, pada saya apa yang dia perlu ada adalah ciri lightweight, okay, ringan. Sebab bila ringan, dia membuatkan semua jenis penunggang, tak kira yang amateur, yang baru, yang experience, yang professional, boleh layan motor ni sepenuhnya. Okay. Okey, dan bercakap tentang tayar pula, dia datang dengan Pirelli Diablo Rosso. Okey, rim depan belakang 17 inci. Pada saya penggunaan tayar Diablo Rosso ni memang cukup best. Saya menyelinap di setelah
traffic dan sebagainya tak ada masalah. Dia punya, cuma yang satu yang saya agak kurang berkenan tentang motor ni, okey, tayar dah bagus, okey, standard tayar W Rosso ni memang beri cekaman yang cukup baik. Cumanya sistem suspension dia je. Bahagian depan ni datang dengan fork upside down 43mm. Cumanya masalah dengan saya tentang fork ni, dia not adjustable, tak boleh nak dilaraskan. Jadi pada saya, sebuah jentera Ducati yang korang belanjakan berpuluhan ribu macam yang ni, tak silap saya harga dia sekitar 70-71 ribu, datang dengan non adjustable front fork upside down ni agak rugi lah kat situ. Okay, sebab saya rasa dia punya front fork tu pada satu-satu masa macam merasa agak terlampau soft. Cuma saya rasa kalau boleh adjust, bagi sedikit stiff tu, saya rasa akan menghasilkan riding ergonomics atau pengalaman menunggang jauh lebih baik lah. Tapi itu je lah yang saya rasa yang mungkin Ducati boleh perbaiki pada model seterusnya, datang dengan adjustable front fork. Sebab yang ni memang non adjustable. Tapi itu je lah yang antara isu yang saya ada yang mengenai Monster 2021 ni. Okay, sekarang kita cakap tentang aspek braking. Pada saya, braking wise, Brembo M4 ni memang sangat-sangat baik. Cumanya dia punya brake belakang saya okey, tak ada masalah. Cuma brake depan tu saya rasa dia agak mencengkam sikit. Saya tak tahu sama ada memang model ni je ke, model test yang saya bawa ni saja ke, atau memang ke semua model Monster macam tu. Tapi dia pada saya agak mengejut sikit lah cengkaman dia tu. Dia tak as smooth yang saya harapkan. Seperti belakang memang fine, saya lebih confident brake belakang. Sebab kita bila bawa motor, kita sebenarnya lebih banyak guna brake depan kan. Tapi pada saya dia punya brake depan tu agak mencengkam sangat. Tapi pada saya, mungkin kalau orang yang dah biasa bawa ni lebih 2-3 minggu, rasanya tak ada masalah. Tapi sebab saya bawa untuk selama beberapa hari, jadi saya rasa dia punya braking tu agak terlampau mencengkam lah, lebih kurang macam tu kan. Tapi still, braking dia sangat-sangat baik, dibantu dengan ABS, brake Brembo dan sebagainya. Jadi overall motor ni, dia punya braking wise memang baik lah. Cuma macam saya cakap tadi, dia punya tu agak mencengkam sikit. Okay, so motor ni juga untuk tahun 2021 datang dengan banyak gila elektronik. Pertamanya kita ada cornering ABS. Jadi memastikan waktu masuk corner dan keluar corner tu, korang mendapat kawan sepenuhnya. Dan kita ada Ducati Quick Shift macam saya cakap di awal video tadi. Yang tu pada saya, elemen tu membuatkan tunggangan Monster 2021 ni sangat-sangat layan, okay, menarik. Pada saya membuatkan tunggangan tu lebih agresif, lebih confident. Okay, dan kita ada Ducati Power Launch, kita ada yang segala ni, kita ada juga riding modes. Okay, yang bestnya semuanya boleh dikawal menerusi skrin TFT 4.3 inci yang pada saya Ducati punya TFT skrin antara yang tercantik lah dalam pasaran selain daripada BMW. Okay, so Ducati menawarkan Monster ni pada ketinggian tempat duduk dia pada 820mm. Tapi dia ada 3 tetapan yang mana korang boleh adjust guna low accessory seat yang dia akan turunkan kepada 800mm, 775mm. So yang ni semua optional, yang saya tak pasti sama ada Ducati Malaysia tawarkan atau tidak. Tapi pada saya, tempat duduk dia ketinggian 820mm ni memang tak terlampau tinggi pun. Bagi saya 170mm saya boleh duduk dengan selesa. Tapi pada saya, Monster ni sememangnya mesra untuk penunggang yang tak terlalu tinggi. Kalau setakat 165 cm, 170, pada saya tak ada masalah. And then memang Ducati ada tawar low seat option tu, yang saya rasa satu option yang cukup baik lah bagi rider-rider rendah. Tapi pada saya 175 cm, berat 88 kg macam tu, saya boleh duduk, kaki saya memang flat atas tanah, lepas tu lutut saya pun bengkok. Jadi pada saya Monster ni memang cukup sesuai untuk penunggang yang tak terlampau tinggi. Sebab pada saya kalau terlalu tinggi mungkin agak tak selesa lah, especially kalau korang yang berketinggian dalam 180 cm ke atas. Jadi selepas segala penjelasan mengenai Ducati Monster 2021 ni, mesti korang nak tahu harga dia kan. Okey, harga dia waktu tu Ducati mengumumkan harga rasmi dia adalah pada 69,900. Okey, jadi pada saya harga tu bagi sebuah Monster dengan segala ciri elektronik, spesifikasi tinggi, brake Brembo dan sebagainya, pada saya agak berbaloi lah. Okey, cumanya macam saya cakap, saya harapkan dengan harga 69,000, 70,000 tu motor ni datang dengan
fork depan yang adjustable. Okey, tapi pada saya itu antara aspek remeh lah. Okey, sebab secara keseluruhan apa yang saya boleh rumuskan mengenai Monster 2021 ni, dia sebuah jentera yang mesra, jinak, tak terlalu agresif. Walaupun nama dia Monster, tapi bila korang pulas RPM atas 6000, korang akan rasa dia punya monster tu datang. Okay? Tapi all in all, sebuah jentera naked yang pada saya senang untuk dikendalikan, mesra, tak terlampau overwhelm, sesuai untuk rider-rider yang nakkan naked bike yang korang boleh enjoy, tak terlampau agresif. Okay? Tapi bila perlukan agresif tu, dia ada. Okay? Dan jadi tak heranlah saya rasa Monster ni memang sesuai untuk rider yang nak cuba merasa jentera Ducati tapi yang tak terlampau agresif atau menakutkan macam Panigale V4, Street Fighter V4 dan sebagainya. Dan juga sebab itulah ramai juga yang beli Monster ni rider-rider perempuan seperti model generasi sebelumnya. Okay? Jadi itu sajalah rangkuman atau review kami di motormelaya.net mengenai Ducati Monster 2021. Seperti biasa, untuk maklumat lebih terperinci jangan lupa layari www.motormelaya.net. Kat situ ada maklumat lebih detail mengenai Monster 2021 kini kat mana yang saya terlepas lah. Okay? Jadi jangan lupa like, share dan subscribe video ni sebab kita akan bawakan untuk korang lebih banyak konten dan review motosikal di Malaysia. Saya Amirul Azrin, ini motormelaya.net.